Okay, yang ni kita test yang PushStart button manual. PushStart button manual. On kunci. Okay, tak sisi. Lepas tu, tekan break. Tekan button. Okay, jalan. Ni meter Luffy. Meter tiadi. Kita punya ni button jadi. Okay button boleh down, boleh up, next down, reverse, call. Okay, call, tekan call eh. Kena set dulu lah. Puan kau synchronize dulu dengan Bluetooth. Lepas tu ni voice call button. Please say a command after beep tone. Okay. Alright, so, kita je. Terima kasih.